Assalamualaikum. Hari ni saya nak pergi casting. Okay, sekarang jam lebih kurang pukul 9 lebih. Okay, harap-harap ada rezeki saya untuk bawa pulang dan dipertonton kepada anda semua. Okay, kita saksikan nanti. Shalom. Kalau mak, ada ikan tu. Oh, ada ikan. Tapi dah sangkut. Ada ikan tapi sangkut. Macam mana tu? Kenapa tu? Ha, ada ikan, nampak? Ha. Dah sangkut. Aduh. Ikan ada nampak. Zoom sikit, ikan ada tu nampak. Nampak ikan tu. Ha. Kita sangkut. Oh, lepas. Cantik. Ada ikan tak? Ada. Cantik. Strike. Alamak, curut. Strike bro, curut. Alhamdulillah. Okay guys, ikan tadi curut je kita dapat. Sebabkan kita curut, kita lepaskan balik lah. Okay, semoga dia besar lagi. Dapat lagi lah untuk kita para-para pemancing, para-para caster nanti untuk mancing balik. Okay guys, kita lepaskan balik. Okay, selamat jalan. Aduh, dah strike tak ada bro. Lucut. Aduh, lucut bro. Tengok, kang sikit lah. Aduh, sayang. Harap ada lagi ni. Aduh, lucut lo, lucut. Tak apa, kita cuba lagi.
Yeah, strike, strike. Yeah, strike, strike. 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 Tu dia. Kayalah. Ada saiz lah, good saiz. Oh, saiz. Saiz, bro. Saiz, bro. Saiz, bro. Huh. Apa ni? Iya, bro. Saiz. Strike. Kelah, bro. Kelah, bro. Relax, bro. Relax, relax, relax. Relax. Kelah, bro. Betul kan. Buka dulu ni. Okay. Relax, bro. Relax, relax. Relax. Gini tak bawa lah. Kalau sorry lah. Kelah, bro. Kelah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Strike kelah hari ni. Alhamdulillah. Kelah ke tengas ni? Tak pasti lah. Sekejap tengok betul-betul. Oh, nampak macam tengas lah. Nampak macam tengas lah. Bukan kelah eh. Kelah ke tengas ni? Tak pasti lah. Rasa macam tengas. Tak apalah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Subscribe guys. Subscribe. Dia. Ya. Ya. Tengah tu. Tengah tu. Alhamdulillah.